Jadi kalau kita nak mengatakan bahawa peruntukan perkara 3-1 itu suatu perkara yang hanya seremonial, yang hanya bersifat rasmi, kerana itu saya tak boleh terima, Syafiq. Ya. Bila orang mengatakan bahawa Islam adalah agama rasmi negara Malaysia, tak ada disebut pun dalam perlembagaan kita Islam is the official religion of the federation. Dia sebut Islam is the religion of the federation. So kita kena interpret the religion of the federation, it's not the official religion of Malaysia ataupun of the federation. Jadi kalau kita tengok dalam peruntukan, setiap peruntukan yang saya pertimbangkan sebut daripada perkara 1 sampai perkara 183, tidak ada satu pun perkataan sekular yang wujud, tak ada sebut pun. Bahkan Islam ataupun agama Islam itu merupakan satu-satunya agama yang disebut dalam perlembagaan persekutuan. Tiada agama lain yang disebut, jauh sekali perkataan sekular. Jadi ini kalau kita tengok berbezalah dengan negara di Turki. Turki hari ini kita tengok sampai hari ini mereka terpaksa bersilat. Ya. Sebab dia memang sebut secara jelas negara Turki itu adalah negara sekular. Jadi mereka nak laksanakan cara hidup Islam, undang-undang Islam pun semua ni secara perlahan-lahan itu pun terpaksa bersilat. Tapi kita sudah ada jelas dalam perlembagaan ini. Jadi kalau kita katakan bahawa Malaysia ni sebuah negara sekular, tak betul lah sebab tidak ada peruntukan sedemikian. Kan? Kerana itu bagi saya, saya ingin bertanya pada mereka yang masih lagi bertanya, ataupun saya ingin bertanya pada mereka yang masih lagi mempunyai pandangan bahawa Malaysia adalah sebuah negara sekular, tunjukkan kepada saya di mana buktinya secara perlembagaan. Sebab perlembagaan ini bukan undang-undang tertinggi yang menyatakan bahawa Malaysia adalah sebuah negara sekular. Dengan adanya peruntukan perkara 3-1 Perlembagaan Persekutuan itu menunjukkan bahawa Islam adalah satu agama yang diberi tempat yang tinggi, dan Malaysia bukanlah sebuah negara sekular.